Assalamualaikum dan salam sejahtera. Anda bersama saya, Khairunisa Akas, dalam Buletin Awal ini. Tiga lagi jenazah mangsa nahas pesawat MH17 tiba di Kompleks Bunga Raya, Lapangan Terbang Antarabangsa, Kuala Lumpur, jam 8.30 pagi Jumaat. Penerbangan MH17 dari Belanda itu membawa pulang jenazah Allahyarham Muhammad Afzal Tambi dan Allahyarham Marsha Azmina Tambi yang merupakan anak Allahyarham Tambi G yang turut terkorban dalam tragedi sama. Kedua-dua jenazah dibawa ke Kuching untuk dikebumikan di tanah perkuburan Semariang. Satu lagi jenazah merupakan anak kapal MH17 Allahyarham Syekh Muhammad Noor Mahmud dan dibawa ke Klang untuk dikebumikan. Ketibaan ketiga-tiga jenazah itu diberikan istiadat penghormatan ketenteraan seperti penerimaan jenazah sebelum ini. Setakat ini, seramai 224 penumpang MH17 sudah dikenal pasti dengan 74 mangsa masih dalam proses pengecaman.